tadi makan di tempat yang steak, makan dengan brush, dengan buka di closet. Zain, saya buat video. Dia nampak tak tulisan? Saya buat video. Tunggulah Bambang. Zahir, tunggulah. Saya tahu awak demam. Tapi saya rasa awak dah boleh kot. InsyaAllah. Tipu.
Hey, ni nak buat apa ni, ha? Kenapa spray light dekat closet? Mana ada apa-apa? Lagi. Hey! Oh, you nak masuk dalam closet sebab nak mati. Cepatlah. Mati. Tak boleh dah. Zahid masuk closet, maksudnya dia rush.
takut saya. Alamak, library, guys. Figret. Saya akan jumpa Figret. Ajak main bad worstnya. Teruskan part 2 lah. Kita akan teruskan di part 2.